Okay, hi guys. Welcome back to our YouTube channel. So, welcome back to Kelepak Kelepuk Show. Kelepak Kelepuk Show. So, macam biasa, macam previous video, reaction video, kita orang ada cakap kita orang akan buat reaction setiap member Baby Monster yang akan keluar pada setiap hari Ahad. So, hari ni giliran Chiquita from Thailand. Member seterusnya yang dorang reveal. So, kita tengok apakah dia punya position. So, kau expect apa? Aku expect dia seorang wanita. Okay, dia expect seorang wanita. Lagi? Bukan lagi lelaki. Betul. Aku setuju. Okay, jom. Mari kita mulakan dengan bacaan Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bila kita start, tengok Baby Monster Chiquita live performance. Ahli yang ketiga. Oh, nyanyi. 13 tahun. Kan aku cakap, ada umur 13. Sedap lah juga suara. Kita ni Thailand ni. Macam suara mini. Ha, kan? Aku expect dia dancer tau. So dia dia can ni ke? Ha, dia lah. Oh. Macam Lily pun ada juga. Dah habis. Rasa macam Just kejap daripada yang Ahyun yang haram. So, habis dah. Itulah, dia macam tak, dia lambat. Dia sekejap sangat sampai macam tak dapat rasa. Kau dah tengok yang dance performance? Kau dah tengok? Belum. Okay, jom kita tengok yang sebelum ni punya, diorang ada release apa? Performance punya ni. Tapi Chiquita ni tak ada kan? Haa, dia tak ada. So, nak cakap dia dancer tu tak lah kan? Ke dia more to vocal? Jom kita tengok Baby Monster dance performance. Yang ni ada 5 orang. Rupa. So maknanya 5 orang ni lah yang jadi dancer line kan? Okay. Aku rasa haram dengan Ahyun tu diorang ada kat situ. Macam ni kot, mungkin yang 5 orang ni sebenarnya macam original line up. Lepas tu Chiquita dengan lagi seorang tu masuk. Faham? Dia macam lambat sikit lah. Sebab tu dia muda, umur 13. Foreigner lah, girl group. Foreigner dia masuk lagi banyak daripada Korea. Betul. Okay. Tu yang jadi perbualan netizen tu. Diorang macam kritik YG lah sebab apa, debutkan apa Korean punya trainee 3 orang je. Maksudnya yang lain semua foreigner. Ruka haram asarurah ahyot. Siapa senta? Asa. Mesti Asa main dancer. Ha, mungkin. Oh my god, that's so funny.
banks in a box. Ooh. Nigga, that's been a dairy dollar bunch of nigga. Make a stack house, get the bread, man. Run all you can, or you need his name to me. You mean got killers on speed down. Put the red plan, if it's hot out, make it cacked out. Put me in a pump of bust, but I'm out. Can't see now. Suka. Can't see now. See now. Can't see now. Can't see now. Oh, eh, dia termakan dia punya tali. Dia dah lama tak makan mi. Termakan tali baju. Termakan tali. Lapar orang ni. Apa pendapat kau? Tak ada pendapat. Tak ada. Okay, itu saja. Tak tahu lah, Wee. Aku rasa macam dia tak memberi impak macam haramnya Aryan awal-awal dulu. Cikita lah, kau cakap pasal cikita. Dua-dua. Dance tu pun sama. Tak, sebab kan, kalau yang dance kan, kalau kita tengok Blackpink dulu, diorang punya dance tu memberi impak yang macam, hancur. Tapi yang ni macam, mungkin, macam biasa. Sebab diorang tutup mah? Tak. Mungkin lah. Sebab diorang tutup. Kesebab, so, Blackpink tu kan tak buka. Sebab aku macam, okay, diorang muda-muda. Mungkin lah kot. Tak, kalau YG, kalau setinggi dance dia, dia memang tak macam kalau nak kata synchronize ke apa tu, tak adalah sangat kan. Sebab diorang mahu tu macam live performance. So, tadi diorang punya performance tu, nak kata synchronize tu, kalau rate tu tak adalah macam semua sama macam apa, G-Friend ke 17 kan. So, tak adalah macam diorang macam detail lah untuk synchronize dance tu. Tapi dari segi swag, macam konsep swag dan energy tu ada lah. Macam tu. Tak, bukan. Aku macam tak dapat rasa apa-apa tengok Cikita tu punya performance tadi. Mungkin sebab dia budak lagi kot. Bukan, tak tahu lah. Dia muda lagi kan. So dia perlukan training lagi. Sebab kita expect dia macam jadi Lisa macam tu kot. Okay. Sebab dia akan jadi macam dancer yang tiba-tiba rap juga. So sebab muka dia dari segi dia punya present nampak macam masa dekat teaser tu lah, nampak dia macam dia ni macam next Lisa. Tapi tak, dia more to vocal aku rasa. Ke memang semua vocal sebenarnya? Ke dia buat vocal dulu, lepas tu tiba rap. Tak juga, sebab aja dah rap lah. Tapi kita tengok Cikita ni dia more to vocal lah. Kan? So mungkin rap lagi yang lain tu, mungkin lagi satu talent tu. Apa, Prita ke apa tak namanya? Prita nama dia. Berarti Parata. Pregnant dah. Tak tahu. Tapi dari segi suara tu, suara sedap. It's just that macam feel tu kot. Feel tu tak mungkin, dia. Mungkin feel kot. Dia tak macam nampak gah. Mungkin lah. Tapi dari satu bila aku dengar balik macam suara dia macam sama. So aku macam tak nampak keunikan. Walaupun suara dah unik dah. Memang dah unik dah. Tapi sebab dia orang semua guna teknik yang sama. Yang satu. So, jadi macam jadi suara sama macam girl group lain. So aku at least nak lah ada yang suara lain yang lain macam lain sikit. Liver round lagi. Tak, macam yang round tu dah ada dah. Dia macam suara biasa macam rah. So suara biasa, yeah, Lisa Suri Hani. Nah itu lagi. Tadi yang cerita apa? So macam besar lidah aku buruk ni lah kita dua je. Hari ni kita dah cukup. Siapa lagi baru? Parata, Rora, Ruka, Asa. Asa. Ada Asa dah.
Saya tak ada maghrib. Tak, asal grup Baby Monster ni semua macam bertemakan Islami. Asal haram. Haram. Saya tak ada Mat Ali suku. Nasib baik tak ada Yusuf Tayub. Dah muka macam kurma. Kedua. Macam grup Santeri lah yang paling buruk saya. Okay. So maksudnya kau bukan paling buruk lah dalam grup tu. So kata saya tu. Aku kan visual. Oh yelah, visual kita kan ahli buruk kan. Sebab tu dia sentuh. Dah, rasanya tak ada apa pun nak cakap dah. Aduh. Rasanya itu sahaja kot reaction kita orang. So mungkin kali macam ni tak, macam tak nampak macam ni sangat. So, mungkin kita dah terlalu put high expectation. Mungkin lah, so dah high tinggi. Tapi kita bukan cakap suara dia tak sedap ke apa. It's just that macam tak ada benda special. There's nothing yang special yang dia betul. Macam haram. Sebab apa kita rasa macam macam tu sebab dia first. Lepas tu macam dah, sebab dah lama orang anticipated nak girl group baru semua. Masa tiba dia first, suara dia sedap macam gitu. Okay, semua orang macam orang dah letak expectation tinggi. Lepas tu tiba diorang keluarkan Ayon. Wow. suara memang hancur lah. Rap semua tu dah tinggi lagi. Tu dah tinggi lah. Lepas tu tiba-tiba diorang post Cikita. Macam tertulalah sikit. Macam high expectation yang kita harapkan tinggi. Macam lagi better daripada Ahyun lah. Macam dia lagi better lah. So kita tengok nanti next member macam mana diorang releasekan. Kita jumpa lagi. Jangan lupa like and subscribe our YouTube channel. Kelepak kelepuk show. Kelepak kelepuk. Kelepak kelepuk. Kelepak kelepuk. Puk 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 puk. Sure. Bye. Aku bukan lagi seorang lelaki yang tidak Melayu. Aku borak keras sebahari tu nak malah. Keras perkaki pun kesetakan. Saya purita. Mari memenang. Mari kalah.